One. Go. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam. Okey, bersama dengan saya lagi dalam rancangan terbaru di bilik, iaitu Syahur, Sofi and Gang. Okey, ini adalah episod yang ketiga setelah Sofi Live. So, kalau episod pertama, Sofi dengan Aino. Episod dua, Sofi dengan Faizakal. So, episod ketiga, Sofi bawa guest baru dari luar. Ha, kita bawa kat Cik Fatihah. So, kenapa diri? Apa nama? Nama saya Fatiha. Kalau Sofi memang kenal lah. Sebab kita orang satu universiti. So Sofi akan panggil nama lain lah. So kalau orang lain tak kenal, orang akan panggil Teha. Tapi saya panggil dia Teha. So, boleh, ini, boleh. Panggil apa pun tak apa. Okay, ini adalah kiranya geng Sofi lah. Selalu bawa di digital kan. So kali ni Sofi bawa geng luar. Geng-geng UKM. So, yeah. Okay. Ini baru betul sahur dengan apa? Sahur? With Sofi and Gang. Eh, Sofi yes, this is tau. Real the gang. This okay, is the real gang. Gang. Okay. Okay, so cara dengan Tia. Okay, kalau Tia tengok lah rancangan Sofi. Okay. Setiap minggu tengok, kita okay. akan buatkan topik. Okay, fine, fine. Okay. Okay. Setiap minggu kita akan buatkan topik tau. So, kalau minggu first, kita akan first time moment puasa. Apa tu? First time moment puasa. First bulan puasa. Ya, itu dah lepas. Okey, tapi kali ni kita nak bincangkan mengenai menu wajib yang perlu ada dalam puasa dan raya. Menu puasa dan raya. Jarang ada dalam menu puasa. Selalu menu raya lah yang orang ada. Tak, maksudnya kalau tanpa menu ni, saya puasa tak lengkap puasa aku. Ah, macam tu lah, lebih kurang. So, benda boleh, tu macam okay, moment okay, kan. Okay. Lah, okay. Dia kena, okay, kena fikir sekejap. Macam banyak sangat lah. Okay, okay. Eh, ada lah macam okay, nanti kita nak bincang lebih lanjut lagi. Apa pun nak update lah dulu pasal COVID-19 ni. Okay, Tia, boleh tak update pasal berapa jumlah kes terbaru untuk hari ini? Check tak check ni? Check, saya tengok berita check. Yang paling hari ni tak ada kematian. Cuma ada kes positif saja tak silap. Tapi rendah, ada dua angka je tak silap. Hehe, okay, I tengok, okay, nampak, I boleh tutup. Sorry, lain saya. Okay, kes terbaru. Kes terbaru adalah 39 kes. Satu kes import. Okay. Kes sembuh 74 orang. Tiada kes kematian lah dicatatkan untuk hari ini. So, well done, Malaysia. So, Alhamdulillah. So, walaupun harapkan kita mampu untuk orang kata apa, masih lagi berjuang memerangi COVID, gitu. Ah, itu. Ya, sebab kalau semua orang tahu kan. Okey, siapa yang baru tengok live ni, Sofi repeat balik lah. Ini adalah program Sahur with Sofi and Fan. Chat plus Sahur. So, dia jadi Sahur. So, siapa baru tengok, siapa rasa boleh tolong apa, ada benda yang kita orang cakap masak mengenai makanan wajib puasa, korang boleh tinggalkan komen, nanti kita orang akan baca. So, Tia, kalau ikutkan minggu ini, katanya perjalanan pulang balik budak IPT ke kampung. So TA sendiri, budak IPT macam mana pergerakan TA? Boleh cerita sikit tak? Pergerakan TA, dia tak melalui bas yang disediakan oleh UKM. Because TA balik sendiri, TA balik naik flight. Dia punya perjalanan dia like susah sikit lah. Because nak kena minta surat dekat UKM. And then nak kena buat medical check up sendiri. And kena pergi balai polis sendiri. So everything sendiri, packing barang sendiri. Memanglah. Tak, maksudnya macam dia nak tunjukkan yang semua benda tu sendirilah. Sendulah, maksudnya sendu. tapi disebabkan nak juga balik rumah and nak puasa lama kat rumah. Sebab orang yang duduk kat asrama dia memang faham. Dia memang akan terlepas momen-momen nak puasa penuh dekat rumah tau. Sebab dia puasa dekat sekolah.
So this year TA akan ambil opportunity gila-gila nak buka puasa kat rumah sebanyak hari yang boleh lah. Balik lah. Kalau TA guna flight kan? So okay, guna lah bus yang KTC sejati. So memang betul lah. Oh, yang itu pun video yang Sophie letak kat Instagram tu. Apa tu tak? Pulang apa benda tu? Ya, sebut. Itu kita PM tu. Okay, so korang siapa yang tengok live ni, please follow IG Sugra Sophie ni. Dia rajin gila buat video yang comel. Seriously, you guys tak. Aku follow the account, okay? Jangan follow IG saya. Follow IG dia bilik. Dah mula mengarut. Ya, jelas. Okay. After you guys follow di bilik, you guys follow lah Sophie. Dia macam okay, entertainment. Korang boleh lah follow juga Fatih Noordin. Kalau korang tengok sendiri muka dia pun macam Ain Idrus. So macam ni lah Ain Idrus. Dah lah sebut nama salah. Kau memang saja Encik Pasal kan? Okay lah, sebelum apa lah kita lebih lanjut ni semua, kita dengarkan lagu dulu. Sebab kita balik kampung, kita dengarkan dulu. Kita balik kampung. Balik kampung daripada Tegah. Balik kampung tu lagu siapa? Balik kampung? Lagu balik kampung lah. Nampak hati lah. Kita dengarkan dulu lagu balik kampung. Okay. Dah. Boleh berhenti lah. Feeling nanti. Saya dah kereta lah. Takut tak balik kampung nanti. Okay. Kebalik siapa yang baru join last kita orang. Hi. Okay, sabar tak? Okay, siapa yang baru tengok last kita orang. Say hi. Boleh tekan love. Okay, korang siapa-siapa ada moment yang kita orang akan ceritakan mengenai juadah wajib time puasa plus saya untuk korang. So siapa-siapa yang rasa ada nak share kan kita orang pun korang pun juga ada, boleh komen di bawah, nanti kita akan bacakan. Okey, disebabkan TA adalah tetamu, so saya mempersilakanlah TA untuk mempersilakan juadah puasa yang wajib juadah wajib puasa untuk TA semasa apa ni? Sorry, juadah wajib puasa dan raya TA. Sophie okey. Nervous jumpa. Tersasul banyak sangat ni. Betul lah. Untuk selalunya memang tak ada family TA, memang tak ada juadah yang macam orang kata wajib. Tapi kita orang akan ada wajib air lah. Selalu air bulan puasa akan jumpa air soya. Air soya yang akan selalu jumpa. Air soya. Dengan air cendol. Makanan tak selalu sangat sebab kita orang kadang-kadang buka puasa tak makan nasi. Kadang makan mie or bihor or maybe kotiau, benda yang macam berat juga tapi bukan nasi lah. Dia kadang-kadang campur kan, hari ni nasi, esok mungkin makan mie goreng dengan kuih-kuih. Dia taklah terlalu heavy sangat, macam satu nasi ini ada tiga lauk, tak, jarang lah macam tu. Bila pun masak ke atau beli? Okay, kalau dululah, kalau sekarang maybe banyak masak, kalau dulu kan ada bazar, so kita beli atau masak. Selalu masak. Sebab kalau beli, tak ingatlah tahun bila my family, family aku, diorang ada food poisoning tau. So kita akan takut nak beli makan kat bazar. So kita akan beli bazar, beli kuih je. Kuih dengan air. Kalau lauk tu memang macam jarang lah. Tak beli lauk pun. Tak beli lauk. So kira masak je lah ni. Ni antara ciri-ciri isteri ni kali lah. Alhamdulillah. Tak. Bukan so, bukan isteri yang masak. Tak. Orang lain yang masak. Masak? Habis tu macam ni? Okay, faham. Okay, tadi kalau tengok pasal puasa. Macam hari ni aku masak. Esok orang lain masak. Macam tu lah. Okay, faham. Okay, kalau puasa tadi, kau cakap pasal kuih.
beli kat bazar tapi suka masak. Kalau raya, raya juadah raya tu apa yang paling suka? Okay, so kalau orang Jawa memang akan buat satu juadah yang sangat di sini buat bagi raya. Suka apa dia? Gang. Ayam apa masak kicap. Ayam masak kicap is betul wajib tu. Ayam masak kicap yang kering tu. Ayam masak kicap yang kering tu sedap tu. Tapi kau orang Perak. Tapi kan Pak Tehar orang Perak. So tak ada ke juadah Perak yang macam wajib? Juadah Perak yang wajib. Kita orang akan buat pulut pasung. Pulut pasung? Pulut tu kita kita letak dalam daun pisang. Lepas tu kita bungkus dia atas bawah tengah tu. Lepas tu kita kukuskan banyak-banyak. So, dia macam lemang tapi lemang mini dalam pengukus. Nak aku lukis ke? Nanti aku tengok dah balik. Aku tak bayar. Belum. Tak perlu. Dia bayar. Okay, aku tak ada sini. Kau bayangkan lah. Kau bayangkan aku lemah yang bujur tu. Macam tu. Lepas tu atas dia bunjut, bawah dia bunjut tu. Ya, aku takut aku terbayang lain weh. Sebab bujur-bujur atas bawah aku sangat. Aku dah berkata. Nama dia pulut pasung or pulut tangga. Bapak aku panggil pulut tangga. Nenek aku panggil pulut pasung. So macam tu lah. Serius. Okay. Okay, seronok lah dengan cerita kau pulut pasung eh. Salah apa? Lemang pasung? Apa pulut pasung? Pulut pasung. Kau panggil apa-apa pulut je. Pasung. Aku okay. Kalau kau seorang yang panggil belen aku okay. Kau panggil aku, je belen. Aku okay cakap. Masalahnya penonton nanti nak panggil kau. Nanti korang nak okay. Google. Kita nak panggil pulut pasung atau pulut tangga. Mamailah pulut tangga lah. Macam sedap sikit. Pulut tangga. Okay, tadi Teh cerita kan pasal dia punya momen sebab Perak. Okay, dia Perak plus Jawa. Okay, kali ni back to Sophie. Sebab Sophie Johor. Dia daripada Tara, kita ke Johor lah. So, sebab tadi Teh cakap Jawa. Dia ada darah Jawa. So, memang basically Johor banyak Jawa. So, Sophie memang Johor. So, kalau cakap pasal juadah untuk berbuka puasa, bagi Sophie kalau budget adalah like Sophie nak mutabak. Aku nak mutabak tau. Sebab bagi aku wah, mutabak. Tak buka puasa, tambah mutabak macam tak best lah. Tak pernah lagi ke cerita. Time raya, asal tu time puasa kot benda tu ada. Kan macam susah. Dulu time bazar tu nak cari. Sekarang susah sikit nak try belajar lah masak. Walaupun tak pandai. Jumpa ke tak pulut? Apa tu sebuah berita ya? Apa jumpa? Cuma gambar je. Tak, hari tu aku pernah jumpa tau. Orang buat telefon berita tu dekat dalam bekas dadi yang kecil tu. Kau tahu tak? Halo? Dia macam tak guna. Dekat dalam bekas plastik kan? So aku rasa telefon berita tu tak tadi overseas tu. Dia dah lupa asal-usul pandan tu. Tak, save the earth kau ni. Bukan. Aku rasa terkejut lah. So, diorang inovasi yang terlampau macam okay modern sangat tapi bila bekas tepung pelita tu dia punya yang pandan tu kan dia nampak macam tak boleh. Dia macam ada aroma yang sedap tu. Aku tak boleh terima kuih tepung pelita yang orang buat dalam bekas dadi tu. Macam apa tak feel? Faham? Tapi okey lah. At least saja dah rasa lagi. Susah kan pandai susah nak cari kak. Kena tanam. Okey, tadi kalau cakap pasal juadah puasa ni, juadah raya aku macam ayam masak kicap sebab aku orang Jawa. So, family aku kan aku masak ayam masak kicap. Kat rumah tok tu kira kalau family Sophie dia akan berkumpul ramai-ramai. Akan ayam masak kicap tu benda wajib. Ketupat yang dia anyam sendiri. Nak. Okay, aku selalu confused. Ketupat kau, nasi ke pulut? Macam tu lah, itu menu daripada Tommy. Nasi, kalau kau? Johor kalau nasi. Kalau aku kat sini, kalau dekat Perak pada Bunta ni, diorang panggil ketupat tu pula falas. Yang petak, yang segitiga tu. Nasi impit baru ketupat nasi tu. Tapi ketupat lah. Okay. Aku ketupat benda lah tu. Yang banyak anyam tu, ketupat. Yelah, ketupat lah tu. Betul lah. Ketupat nasi lah. Kiranya kau ketupat nasi kan? Kau telah mengconfuskan orang-orang tu tak? Kau jangan membuat ajaran susah.
kampung aku panggil ketupat tu, bila aku cakap, contohlah aku minta dekat makcik aku nak ketupat kan, diorang akan bagi ketupat, ketupat palas tu. Aku macam, itu pun ketupat. Tapi diorang kata, ayah nak ketupat, kalau nak nasi impit, cakap nasi impit. Okay. Okay. Okay, okay. Lepas ni aku akan... Oh, tapi nak pamai masing-masing lah. Yes. Oh. Eh, macam abah tu. Nak minta ketupat pun. Nanti kalau kita argue, susah weh. Last ni setengah jam je. Macam mana? Apa? Okay. Okay, alright. Next question. Sebab kan. Okay, Ria. Aku rasa ramai yang dah tunjuk komen ni. Aku akan alright. Baca komen dululah. Kita akan baca komen. Okay, bagi siapa-siapa yang baru tengok live ni. Korang berada dalam program Geng Sahur with Sophie and Gang. Dan ini adalah Fatihah Geng Sophie. Bukan, hari ni bukan yang dedicated, tapi dengan Fatihah Geng Sophie dari GKM. Gitu. Okay, baca komen pertama. Afifah Syirah, sedihnya lagu Sophie. Kenapa, kenapa Afifah? Sebab tak balik raya ke? Rasa nak nangis. Amin-amin, saya fan Sophie. Asyik, aku ada fan dah. Afidatul Akila, Mai sebab Sophie. Oh, Afifah, ni Afifah Syirah lagi, Sudirman. Afifah Jamain balik kampung. Okay, lagu tadi. Ni daripada Afifah Sutisri, hai. Daripada Aida, Aida Yasmin Rosiza, bukan Asyik-Asyik lah dalam kereta. Ini je Afifah balik, Sophie lah dalam kereta tu. Ya, Sophie lah dalam kereta sebab kita nak rasa buat balik kampung. So rasa dalam kereta. Kau handok. Tiba. Okay, daripada Remli. Ha. Ketawa apa tu awak ni? Dia ketawa apa tu agak ni? Tak tahulah. Afifah Syairah, Sophie cakap lah hai dekat. Daripada Afifah Syairah, Sophie cakap lah hai dekat saya. So, say hi to Afifah Syairah. Ya? Hi, Fa. Okay, daripada Aisyah Rahim. Halo Sophie. Halo. Ni ada Afifah balik. Oi, dia memang rajin untuk komennya. Saya peminat Sophie. Nampaknya Afifah tu peminat Sophie lah. Ya, dia cakap saya peminat Sophie. Terima kasih kerana menyertai saya. Aliana Nadira, wow. Okay. Menu yang diorang yang suka adalah Afifah Azmain, dia cakap Murtabak. Lepas tu dia cakap ada lagi daripada nama Farhana, dia cakap Murtabak. Fatin Rambi, Katira. Wih, banyak betul ni. So, antara banyak Murtabak? So banyak sekalanya dia cakap Murtabak, I Katira. So nampak alah, Murtabak dan Katira tu antara dua dah yang fair. Okay, so Sophie dia Murtabak kan? Sophie akan makan kuah kari ataupun bawang kirap tu? Kuah kari. Saya geng kuah kari. Saya tak boleh brain kuah apa bawang. Bawang sirap tu. Kalau Tia, geng mana? Saya tak makan sayur, jadi saya akan pilih kari lah. Okay, kita geng. Kali ni kita geng. Geng. Tapi pernah rasa tak? Pernah rasa kuah sirap bawang tu. Dia rasa manis. Manis kan? Ini pernah rasa tak, Tia? Yang kuah bawang tu? Tak, sebab tak boleh brain. Sebab awal memang suka dekat kuah kari. Tak apalah jumpa sebab dulu kan. Okay, sebelum pergi kereta berhijrah ke UKM, maksudnya ke Bali. Tak apalah jumpa lagi kuah bawang tu. So, first time masa pergi bazar dekat Bali. So, dia jumpa. Mana pun pelik. Kenapa orang tu bagi 2 bungkusan? So, saya macam, ini tak apa? Topping ke? Sebab bawang kan? Ingat topping. Tapi macam pelik je. Terima je topping kan? So macam tak makan pun tak main rasa pun. Sebab Sophie tak suka sangat bawang mentah. Tapi kalau dekat utara ni memang diorang akan bagi yang bawang sirap tu actually. Okay, nampak daripada Fatin Remli, jeruk bawang apa bawang sirap. Okay, kita salah sebut ya, maaf ya semua. Sebab kita orang tak aware benda lah ni. So kita tak tahu. So sorry lah. Dia tak, bawang. Sebab bawang tu kan warna merah. Bawang tu warna merah. And yeah. Dia ada air sekali tu. So saya akan sebut sirap bawang. Betul. Kita nak ingat kot. Okay, Sophie memang tak makan tak ingat lah. Ingat kot. Sorry lah. Okay, jeruk bawang. Bukan bawang sirap. Okay. Daripada Afifah Syirah. Makan kosong lagi sedap. Nampak?
Afifah kata makan kosong lagi sedap. Tapi lagi sedap pun sebenarnya sebab dia dah ada inti kan apa adat tu. Cuma kari tu menambahkan lagi dia punya kari. Wow, Sophie ada ciri-ciri untuk mempromosikan mutabak. Kita rasa so, jangan lupa beli. Janganlah. Saya tak ada buat niaga apa-apa mutabak. Jangan. Okeylah. Okey dah. Rasanya kan kita dah bebel-bebel ni dah dekat tengah jam dah. So dah sebenarnya dah nak habis dah pun rancangan ni. Ya, tu sudah kejap kan. Kita dah bebel-bebel ni semua. Ini jalan kan. So apa, Tia, ada apa-apa dan siapa tahu nak ucapkan sama buku kuasa atau tahu atau sama raya kepada dia kasih cinta. Tak kisah lah kalau saya. Simple. Berpuasa dengan ikhlas. Jangan tengah hari tu teringat teh ais, milo ais semalam ataupun air tebu. Jangan. Jangan. And tolonglah minum air masak banyak-banyak. This is serious. Sebab dekat Perak panas nak panas. Panas gila. Panas nak. So, tolonglah minum air banyak-banyak. Hydration is the key, okay? Okay, kalau jangan, kalau pagi jangan ingat teh ais. Tapi kalau pagi-pagi boleh dengar, tengok patik ah. Ah gitu. Sampai tak dekat lain? Sampai. Tak, kita kena fikir. Okey lah, apa-apa pun kita orang. Sofi. Okey lah, apa hamba tak apa. Nanti saya cuba lagi sekali. Apa pun, saya, Sofi, wakil di bilik nak ucapkan terima kasih dekat Fatia sebab sudi join dengan Sofi untuk tahu with Sofi and gang. So, hope yay! Kalau panggil lagi, sudi dah datang. So, terima kasih banyak-banyak. So, korang semua, jangan lupa saksikan. Korang jangan ke mana-mana sebab pukul 12 nanti korang akan bersama dengan Faiz, Haikal dan Aino untuk DBE Gaming. Dan esok pagi ada mengaji bersama Fafau. Tapi kali ini kita bersama dengan Sharifah Alia. Okey, untuk mengaji bersama Ustazah Akhil. So apa pun korang stay tuned, jangan lupa follow ID di bilik, Twitter dan FB. So rasanya sampai sini sajalah, okay? Ya? Bye, oh, thank yeah, you so thank much. You. Thank you sebab sebab pujuk TA untuk join Bernie and it's Trono. So, ya, kita dah lama tak jumpa, so fun lah. Yeah, so, okay, betul. Lah. Bye. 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 So, selamat sahur. Bye. Selamat bersahur dan selamat puasa. Go to